Hari ini kita memfailkan laporan rasmi di bawah Seksyen 41 Akta Jenayah Syariah Pilihan Persekutuan yang berkaitan dengan isu qazaf. Kita memfailkan qazaf terhadap ketiga-tiga individu. Yang pertama ialah Tan Sri Rahim Tan Bici, yang kedua Datuk SK, dan ketiga Datuk Syuaib Lazim. Ini adalah rentetan daripada pendedahan ataupun pertuduhan mereka yang secara khusus merujuk kepada video seks, rakaman video seks yang ditayang kepada editor dan juga wartawan, di mana susulan daripada tayangan tersebut, beberapa kenyataan ketiga-tiga trio lucah ini menjurus kepada melakukan pertuduhan terhadap Datuk Seri Anwar dengan satu tuduhan zina. Ya. So dalam kes ini, dalam undang-undang syariah memperuntukkan kalau berlaku pertuduhan-pertuduhan dalam maksud menuduh seseorang itu melakukan zina, maka ia mesti membawa 4 orang saksi. Dan sekiranya tidak membawa 4 orang saksi, maka proceeding qazaf boleh dimulakan terhadap mereka. Dan peruntukan ini ada di dalam Akta Jenayah Syariah Wilayah Persekutuan. Jadi saya telah memberikan maklumat, memberikan aduan, dan beberapa dokumen telah pun kita serahkan, termasuk kenyataan media Rahim Tan Bici. Saya akan berikan kerjasama yang sepenuhnya. InsyaAllah pada 18 April saya minta tangguh sedikit. Selepas Pilihan Raya Negeri Sarawak, saya akan hadir semula ke sini untuk memberikan keterangan kepada pegawai-pegawai di bahagian siasatan ini. Sebab itu saya minta supaya mereka memulakan proceeding qazaf ini dengan membuat aduan berdasarkan apa maklumat yang saya ada. Ya, pertamanya, di dalam keadaan mereka, khususnya pemimpin-pemimpin Barisan Nasional, seolah-olah mengalihkan perhatian dengan mendesak supaya satu Royal Commission of Inquiry ditubuhkan. Saya lihat isu Royal Commission of Inquiry ini saya percaya akan diulas nanti oleh pimpinan parti. Tetapi dalam kes dia ada sekarang ini, terdapat pengakuan, Tan Sri Rahim sendiri mengaku dan 2 orang yang lain juga mengaku, dan ada peruntukan undang-undang. Kenapa harus dihentikan? Walhal perkara-perkara ini jelas boleh menyebabkan seseorang itu didakwa di bawah Seksyen 41 ini. Kita telah buat ratusan laporan polis di bawah Seksyen 292 Kanun Keseksaan, di bawah Seksyen 5 Akta Penampasan Filem, di Mahkamah Sivil, Mahkamah Jenayah. Tiada tindakan. Di Mahkamah Syariah ini pun, kalau tiada tindakan juga, itu jelas menunjukkan bahawa tindakan ataupun rakaman video ini, suspek yang menjadi dalangnya ialah Kerajaan UMNO Barisan Nasional. Ini yang kita sebut daripada awal, perancangan daripada mereka. So untuk menafikan perancangan itu, they have to take action. Dan saya ada selaku pengamal undang-undang dan juga warga negara yang prihatin, kita gunakan ke semua ruang undang-undang yang ada untuk menyelesaikan isu ini mengikut saluran undang-undang. Sebab itu kalau pihak polis menyatakan bahawa video ini tulen atau tidak tulen atau being doctored or otherwise, that's not material for us. Terdapat pengakuan, then you have to investigate and charge. Sehingga hari ini ketiga-tiga orang ini tidak ditangkap lagi. Saya tadi bila tanya kepada Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan, mereka beritahu, mereka beri jaminan untuk panggil ketiga-tiga orang ini untuk disiasat. Dan saya akan beri kerjasama
Yalah, kalau saya ada handphone diorang, saya akan bagi. Kalau ada alamat rumah diorang pun saya akan bagi. Tak ada masalah. Saya nak diorang dipanggil dan direkam keterangan mereka. Dan saya harap perkara ini jangan halang lagi. Kerana kita ada banyak kes qazaf pending disebabkan pendirian dan kenyataan oleh Menteri Jamil Khair. Ya. Kita tengok. Ha? Ada apa? Kita apa? Gambar.